Ada dua orang watching. Bantu saya dengan, bantu saya dengan lain share ni. Bantu, bantu saya dengan lain share. Hilang pula seorang. Ni singgah sesi minyak je nanti kalau ada yang nak ambil. Finding a new recomputing, rerouting. Eh, dia langgar. Tahu pula dia reverse eh. Get ready to turn left. 8 jam eh perjalanan. Turn left. 8 jam cik, 8 jam. Okay, 8 jam ni apa ni? Ni last trip aje eh. Nanti last trip dia. Baik. Baiklah kita tu. Ni malam ni sampai. Jauh ni.
rasa juga berat dia eh. Hey, apa cerita je man? Kita dah nak last trip lah je man. Ada mana? Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Go straight on. Dah last trip je bhai. Tak apa, saja-saja tengok abang Izu, abang Izu ada buka room tu. Tengok boleh masuk. Oh masuk ada lah. Boleh. Tengah settle kan ada ni abang Zul untuk beta. Zul mana? Kat Discord lah eh. Royal Malaysia eh. Ah, Abang Izzuan ada dekat Discord Royal Malaysia. Ke mana okay. Tu job tu? Oi, ke Rusia bos kita. Kita main Southern Region je kau. Nanti ada masa kita boleh sama-sama lah Royal Malaysia campur Truckers Malaya kan. Tapi yang penting skin lah eh. Kena bagi skin. Mantap. Kami pakai ni lah. Skin apa Truckers Malaya. Padu bosku. Awak nak pakai Royal Malaysia. Pakai Royal Malaysia maksudnya. Contohkan 8 orang kan. Tengok macam saya pun 2-3 orang je biasa main kan. Boleh nanti saya sekali. Sharekan skin Royal Malaysia kat abang. So nanti kru kami boleh support abang. Set time abang, kita convoy sama-sama. Boleh, tak ada hal abang. Baru ramai, mantap jiwa. Alright abang, happy streaming. Guys, jangan lupa like and share box. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Boleh try sekali lah dengan geng-geng Royal Malaysia kan ha. Rasa lori sama je semua. RJL ada, Scania ada. Cuma aksesori lah mungkin lain-lain. Tapi tak apa kot aksesori kan. Ada accident eh belah kiri ni. Oh, terbakar kereta ni. Lori tu gila. Dia nak elak orang tu ni pasal dia makan jalan ni. Bukan jalan sana ke? Tak, lencongan eh. Dahlah ada lencongan sana. Ada accident lagi. Ada minyak depan tu. Okay, baik.
Ui, dalam sangat lah jalan ni. Never mind. I'll find a new route. Kena ambil side ni. Haa, kena ambil side. Corner habis tu. Ya Allah. Tengok jalan dia macam mana. Kalau kita buat bala tu memang maut jugalah. Nak keluar sikit punya payah, geng. Boleh tak boleh, Cik? Sangkut ke? Sangkut! Pecut eh, dia guna kuasa kuda. Kita try tengok high speed dia berapa. Hampir 100 eh. Asal situ still tulis kosong eh, padahal dah 100. Construction pula. Depan tu ada construction je. Construction. Hai, info.
Keep right and then exit right. Exit right. Jam lagi. Terima kasih. Dengan bunyi je. Terima kasih like, terima kasih share. Okay, ini last trip eh. Last trip baju kita tidur lagi. Comel lori ni. Exit now. Belakang okey ke? Tidur ke? At the roundabout, take the first. Kita try tadi bawa top speed cik. Try top speed. Tapi tak sempat top speed. Kita dah ada construction tadi tu. Exit now. Okay.
ladang. Bila Azan Emek nak ni eh? Tengok kadang-kadang dia live juga petang-petang tu. Dia tak boleh join malam agaknya. Kita dah boleh jalan belum eh? Keliru lah traffic light dia. Dia tak macam Malaysia lagi. Oh ni boleh jalan. Sini ada dua ni. Mana satu nak ikut? Tak nampak pun arrow dia, dia jauh. Merah je. Dari jauh sudah break. Break cengkam eh. Makan break. Lumba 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 lumba. Lumba lumba. Keep left. Depan kanan eh. Keep left.
exit right. Terima kasih lah, terima kasih share. Siapa tu? Terima kasih geng. Cik, depan tu U-turn, cik. Bye, bye. Depan tu pun U-turn lagi, cik. Ni agak-agak kalau kita bawa yang trailer balak tu yang panjang lepas tak? Macam tak kan? Kena ambil kun, ambil start eh. Silap-silap tak lepas. Haa tu lah, kalau silap sikit memang tak lepas macam tu. Okay, sekarang pukul 6.30 geng, 6.30. Maghrib dah. Macam apa tu dalam grup tu cakap kan, jalan sempit tu penuh ketiak. Haa, oh, penuh ketiak Zaymek. Ada dalam apa, ETS macam apa, ETS dalam sempit. Oh, penuh ketiak. Haa, penuh ketiak. Ambil corner, ambil set sampai penuh ketiak ni. Ah, okay, wow. Eh, tapi serius, trailer panjang-panjang ni, nasib-nasib lah. Kalau kita ambil corner, ambil side tu, kalau lepas-lepas lah. Kalau tak lepas tak, nak reverse susah. Nasib baiklah game ni boleh apa, boleh terbang kan.
Terima kasih kan, terima kasih like and share. Bantu saya lagi like and share lagi. Ni last trip eh, last trip. Kalau saya sekarang baca komen tengok dekat handphone ni, notification semua tu saya tak nampak tau. Nampak, saya kena jenis tadi. Trailer belakang buat terangkat tadi. Ya ke? Alamak, kenapa terangkat eh? Dia tak rasa apa pun. Saya kena macam tu tadi. Dia angkat macam air, ada benda angkat. Bos tu boleh laju eh. Kita nak naik bukit ni, ya Allah. Memanglah kita buat barang kan. Api laju betul. Oh, dia langgar traffic light lagi, geng. Traffic light, traffic light. Baki sebelah kita lumba eh, kita lumba. Hijau je jalan eh. 1, 2, 3, go. Ah. Oi, tak dapat kerja eh. Eh, boleh, boleh ni, boleh. Boleh. Come on. Perbas leko. Eh, baik. Eh. Oh. Kita berlanggar pula dengan dia je. Dengan acik ni. Go straight on. Acik Fizi mengempit eh. Oi. Selekor sempit sebab tu. Dia buat apa? Haa, tak pasal. Kita sebelah sini dah ada barrier tu. Eh, apa hal? Jalan, jalan. Berdebu tak? Berdebu belakang. Berdebu-debu lah. Berdebu-debu. Tapi tak banyak lah. Berdebu-debu eh. Suka eh main debu-debu tu. Ni ke kiri cik. Kiri cik. Sangkut ke? Oh, sangkut. Lari pun sikit.
nak sampai dah, geng. Depan tu je. Nak sampai dah, cik. Saya pun lepas jabatan. Oh, okay, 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 okay. Ni kita punya last trip, eh, geng. Nak sampai dah. 8:30 sampai. Sampai dekat TNT. Turn right. You have arrived. Oh, jalan depan tu dia blocking. Dia tak terlajak lagi. Ah, dah ada. Kita cuba one shot, eh? One shot. Boleh tak one shot? Eh, tak boleh lah. Macam dia terlari. Boleh. Oi, baik. Terima kasih, geng. Terima kasih like and share. Ni kita punya last job, geng. Dah sampai dah. Ada yang mana baru hadir, baru tengok live ni. Alamak, gagal lah. Aduh. Jangan lupa follow saya, geng. Follow dan type notify. Mantap. Tak boleh one shot. Tapi tak apa. Yang ni tegak hijau, eh. Okay, geng, terima kasih banyak-banyak. Enjoy. Parking situ juga, cik, eh. Sekejap. Apal depan tu ada kereta sebiji. Hello. Dia pun nak ikut masuk. Accident lah tu. Okey, cik. Terima kasih banyak. Jumpa lagi. Bye-bye. Terima kasih, geng. Selamat malam. Good night. Sweet dream.